menjalankan Ramadan kali ini dengan penuh kesyukuran berkatnya Ramadan. Siaran langsung solat tarawih dari Mekah setiap hari sepanjang Ramadan 2 pagi. Bersama kita cari dan hayati berkat Ramadan di TV1. Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.daic.gov.my. Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna agar dapat ku lalui dengan sempurna. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak daripada Halal Development Corporation Berhad. Kembangkan perniagaan halal anda melalui perkhidmatan yang disediakan oleh HDC. Di bulan yang penuh barakah ini, jadikan halal pilihan utama anda. Marhaban ya Ramadan daripada Pasaraya Lulu Cup Square dan Pasaraya Lulu Wan Shamalin. Semoga ibadah kita diterima Allah. Selamat berbuka puasa daripada Pasaraya Lulu Cup Square dan Pasaraya Lulu Wan Shamalin. Rokok tak bagus kawan. Mari masuk, saya kasih air minum. Azan Maghrib dan doa berbuka puasa ini dibawakan oleh Adabi. Ketupat Adabi, haruman ketupat sejati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
أكبر الله أكبر لا رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوصيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله كرانمو kami berpuasa, denganmu kami beriman, dengan rezekimu kami berbuka, dengan rahmatmu Tuhan yang maha pengasih. Selamat menjalani ibadah puasa ikhlas daripada Adabi.